Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey sahabat-sahabat semua, selamat pagi. Sekarang ni jam pukul 2:30 dah sahabat. Aku malam ni aku dengan Kimi mari cari anak upang kat sawah padi kampung aku sahabat. Kimi tebal 2-3 kali dah ni. Alhamdulillah ada jugalah hasilnya. Tapi sahabat tengok dirilah suasana musim kemarau ni sahabat tengok. Oh tu dia. Keruh sahabat. Ai ya Allah. Hitam seluk. Ah tu dia hasilnya sahabat. Alhamdulillah banyak hasil. Memang banyak ah. Padu. Spot gini je sahabat eh. Spot kecil-kecil je jadi lopok-lopok air tu. Sebab kenapa ni musim kemarau kan. Lepas pada orang nak pesan lagi padi sahabat. Sebab kawasan ni air sungai masuk jadi padi kurang menjadi lah. Jadi macam lopok-lopok ikan je ni lah. Air pula surut. Jadi mudah lah operasi nak menjala. Oh tak apa ni. Ah tu dia. Wow. Ikan memang ramai sahabat. Ikan puyuh. Ikan sepak kedah. Ikan haruang. Ikan haruang boleh kat 2 ekor ni sahabat. Dia nak tunjuk gelap pekat air. Ada budak ni. Pekat air gelap katuk sahabat. Ada? Ada bunyi budak. Tu? Ada sahabat. Jala dalam baru padi malam ni. Dalam baru padi malam ni kita jala sahabat. Tengok ikan. Alhamdulillah. Boleh balik awam ni. Baru 3 kali cepok banyak ni dah boleh. Tak tahannya seluk lah sahabat. Tak tahan seluk lah banyak. Ni kita tengok hasil je sahabat. Tengok tu. Oh ikan sahabat. Tengok tu puyuh tu. Puyuh. Puyuh kapung. Oh sahabat. Buat opang. Kena air ke sahabat. Kena air tu kan. Nak pergi puyuh tak apok. Oh sahabat. Ikan balik sahabat. Mantap. Ni. Ada. Banyak. Aku rasa malas nak jala sahabat. Dah lah Kimi jala dah. Dia kotor dah. Aku rasa malas lalu dah nak jala. Dia starting. Dia pun mula start. Jadi dia kena habis lah. Tapi aku kotor juga sahabat. Orang kata dah berjeluma. Dia kena berjeluma. tu dia sepak. Sepak kedah. Sepak ronggeng ya sepak kedah. Dah sepak. Aduh. Jawab apa apa? Tang. Ini siput kondang lah, Pak. Kondang. Sambung siput kondang. Lima eh. Cari jali ni nak buang. Jali dalam baru halang ni, sahabat. Kita menjala dalam sawah padi halang ni. Alhamdulillah banyak juga hasil ha. Air surut. Kan nak dengar gimana dah sahabat. Mesti kemarau. Ada tak? Ada. Kalau baru padi. Kau masuk ni. Tak asuk. Tak asuk. Tak asuk. Tubik tu. Tak ada tak? Teh kat lain lah eh. Banyak ke lapang. Oh sahabat. Mana? Ada tak? Ada tak? Ada tau? Ada. Ada tau? Tak amat ada. Tak amat. Tak ada. Tak ada kedua. Boleh tengok ni. Tak ada sebut kondang sahaja. Kita ikat lain tau. Tak puak lain. Tak lapang lah lain. Luah kita tengok kau. Sabar tengok. Kering kotak sabar. Musim kemarau. Oi kata padi tak jadi gelung ni sahabat. Kalau orang Terengganu panggil gelung. Kalau orang luar mungkin panggil bendang. Kalau aku panggil gelung lah. Gelung padi. Sawah lah. Tu dia sahabat padi. Tak berapa nak masuk. Orang kata botok tak jadi. Padi tak jadi mana sahabat.
Kau ingkotang lah pak. Aduh kau. Kering kering. Kering garing. Di depan lah, depan banyak. Oh. Jom. Boh. Yuk. Itu ke? Ada tak tu. Dekat kau tu? Adika lah pak. Adika, adika. Ikan ada sahabat. Oh, tu dia. Aish, aish. Berapa kali dah. Eh. Oh, ada tak? Ada. Ada. Tengok orang dia. Eh, mana? Ada kot. Ada, ada. Bawa pergi naik atas. Mana ulok? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tengok sahabat, sahabat tengok ikan jadi gini sahabat. Ni kalau ikan kasar ramah, kalau ikan kasar ramah, nampak ramah, balik ambil jekak ni. Eh, ramah kan kasar sini ni? Sebab orang ni. Mari jekak kali ni, tunggu air kek lagi, kering kek lagi. Kita mari jekak muka kali. Eh, jekak je kat dah malam. Ada tak? Aku, aku tu sang lagi. Ikan sahabat. Nak sahabat ha. Boleh tahan rasanya. Sebab kedah dia ha. Baru dapat ikan. Belopong sahabat. Alam ni. Tahan lagi. Oh. Kiri. Air tak siapa pakai lutut sahabat. Tak siapa pakai lutut air. Celuk ke dalam. Ada kan? Ada, ada pergi kat gelo lain. Apa gelo banyak lagi. Pergi kat gelo lain. Ada. Ada barang. Ada. Barang dok motor sabar. Banyak lajak apa lagi air. Itu kau balik ni. Apa? Ya? Motor ada. Ada. Ada sabar. Ini kotor kan? Okay. Ada. Puyuh pun dia. Puyuh. Oh, apok puyuh. Oh, molek eh. Mari tomah. Bawa cek cek duk kek. Cek duk kek. Apok tu puyuh. Puyuh sawah sahabat. Puyuh sawah. Puyuh dia, puyuh. Puyuh benda. Puyuh sawah. Dah. Aduh, cepat banyak ni. Cek duk tu. Ah, tu dia. Malam ni operasi cari upah beluk. Pada dia kuat tahan beluk sahabat. Jadi, minta tolong Imi cari. Ambil-ambil tu aku nak juga sikit, nak upang. Aku ambil orang hidup, dia ambil orang mati. Orang mati dia boleh buat, apa ni? Tukir beluk. Upang tukir beluk. Orang hidup kita nak menajukan ruang. Cak Allah lah jadi. Kita nak sipang upang biar gagah dia sikit. Orang baru ni tu ada lagi. Stok baru ni. Wah, tu dia. Ada sahabat. Ada. Kan dia? Cepat tu. Lebih ya? Lebih ya? Kalau dia dah hitam, kau hitam dia. Eh, puyuh ni. Oh, nani. Nani, tulu ni. Batu dia dah jauh. Apa-apa itu? Nak pergi mana? Nak lari tu. Ni, masuk pun dalam seluk. Tak apa-apa. Kita lelak lama juga lagi. Alu buang? Alu buang. Buang, sahabat. Ini ada? Ada. Oh, kali dah jalan, sahabat. Eng oh penuh barang. Alhamdulillah hadir sahabat. Hai tu mantap. Mantap. Wah, akbar. Dah jalan rumah lah ni. Kau nak eh? Kau nak kau nak kat tu. Ini. Kau nak duduk lawan dia. Kita sahabat. Ini kan. Ambil ada. Okey. Gelak. Oh, tak rupa ikan. Gelak kat ikan ni. Dapat rupa bagi dia dari Pakistan. Dah seluk. Oh tu. Kan. Aduh. Amai. Amai ke bodoh mau ni. Ai cukup parut lah. Ha. Kalau mari masa air banyak sikit pun ni dah. Ha. Tapi molek kau ni. Mudah masuk. Ha. Kena nak lari mana dah. Main hidup asli juga.
Kita duduk hati. Okay, eh. Aduh, saya kogio. Aduh, review sikit. Tunjuk ikan sepak. Sepak hitam. Haa, ah, putih. Sepak kedah. Kedah. Oh. Sepak kedah. Okay. Sahabat. Okay, sahabat. Kita tempoh kat ni blok. Oh, dah lopok ni blok. Sampai mana ni kapu juga marah ni. Oh, lari dah. Oh, tu dia. Comel. Comel lot eh. Tengok ada barang anak. Tengok ni. Ada lah. Taluh je. Tahu. Tu jumpa melaka dah ni. Hah? Ada. Ada. Tak tahu. Ni ni. Mana? Tengok. Sabar je. Kurang, kurang. Tiga lidah dulu. Ya, lopok lain dah. Ya. Kamu tanya nak balik dah. Aku ikan mampu, banyak-banyak mampu. Bagi dia. Haa, tu sahabat. Macam ada ikan ruang masuk ke gali sahabat. Bergelepoh ke dia. Selur-selur. Kat tau? Ke tubik tau? Aku tubik tau. Hah? Tubik tau. Kocok oleh ni? Oh, ada, ada, ada. Oh, ekor. Wah, tubik lah ekor. Tubik ekor? Oh, ayah. Cek ikan. Air toho. Oh, dia pun mudah tutup sedikit. Dia tahu. Teruang ke tak lapi lah. Teruang ni? Teruang? Sabar dia. Oh, sama. Jom. Oh, sama ni. Agak ada apa lah, Pak. Air lak. Oh, sama ni. Lihat. Sama, sama. Sama? Kasih kawan lepas. Pak balik, pak balik. Pak jangan lepas. Pak balik. Alhamdulillah naik. Oh, buah siput kondang beratus. Adik ikan mah. Sekali dah kasi. Dah subik dah. Dia berapa kali. Wah. Wah, puyuh. Tu so, ada saka. Peruang. Ya. Cek eh, tak tahu ni. Ada dia kerapak ni. Apa puyuh? Puyuh. Bikah abang. Lewat. Tuan ni. Tuan ni. Tuan makan. Ada dek ke kawan. Lapa aku balak dah. Tak berderang dah lapa aku. Wah, abak. Ikan. Saji kan abak. Puyuh. Puyuh sih. Puyuh. Oh. Wah, puyuh besar. Tu bau puyuh. Oh, puyuh. Nah, ni saya ni boleh upang. Puyuh lah, Pak. Lagi? Oh, apa lagi? Wah, siput gondang banyaknya. Banyaknya siput gondang, sahabat. Lepas lah, kawan. Bik kat ni, kat tu. Macam orang jala ikan. Ni kelawa-kelawa je jala, sahabat. Oh. Kerik lagi ni. Kerik lah. Ramai ni. Nak turun. Apa dia, sahabat? Puyuh. Oh. Puyuh panjang. Puyuh ni sawah. Tak sama. Oh. Puyuh ni, sahabat, dia tak sama macam puyuh rautan, sahabat. Puyuh rautan je pendek. Puyuh ni memang rasuk. Memang tahan lah. Sepak hitam. Sepak hitam, sahabat. Sepak hitam. Ambil tau. Sepak siang jadi hitam. Jadi sepak malang. Jadi sepak malang terus, sahabat. Ada. Ikan warna lepas dah tu. Lepas hal tu. Macam. Kita tak padang ke jali. Mana? Kan dia? Puyuh je. Puyuh kok? Puyuh ni? Tak nampak. Mana kau? Tak tahu. Okey. Tu. Cepat. Puyuh. Patu. Oh, sahabat. Puyuh. Alhamdulillah. Cik-cik dulu. Cik sahabat. Macam ada ikan ruang sahabat. Kalau jali. Tadi lepas dah. Mimi turun. Adi? Ya. Ikan ruang ke ikan puyuh besar? Kawang. Kawang?
Tuan ni barang. Labuh lepas ni. Apa? Di atas telur ringgit ni. Telur dalam. Telur dalam. Ni luh tau. Hmm. Mana dah. Wah. Wah, abak. Wah, hanya ke. Belompong lah ni. Belompong lah ni, sahabat. Macam ni. Ni kau? Adik kan. Dua email baru. Oh. Agak lah. Dua email baru, sahabat. Agak lah. Ada juga sih, sahabat kau? Ada. Ada, ha. Ada, ha. Pakai dah review sekali. Itu dia. Dah tak datang. Terkubah dah sorang-sorang. Balik mandi-mandi tidur, sahabat. Macam kubah dah, sahabat. Ada. Masih baik eh. Tunggu saya pot. Pot lain lah. Jadi. Jadi, sahabat. Jadi. Pedikang sih. Neng oh pun abu nak jenis ni. Abu nak jadi. Tidik dulu, tidik dulu. Tak apa, tidik dulu. Tidik dulu. Buka dia rumah tinggi. Tak boleh. Nanti yuk. Tanpa dia sahabat. Tanpa okey sahabat. Jom kita balik lah. Banyak dah upah sahabat. Memang banyak dah sahabat. Alhamdulillah. Jom kita balik tengok hasil macam mana. Saya nak tukar air dulu. Okay, hasil malam ni sahabat. Baru nampak dulu lah ikan. Alhamdulillah. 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 Itu dia sahabat. Ada talapia. Ada sepak kedoh. Kaguang oleh dua ekor. Ini pun gecko. Gecko. Alhamdulillah. Puyuh sahabat. Jadi inilah hasil-hasil yang dapat malam ni. Puyuh saja. Banyak puyuh. Molek. Oh, tibi. Apa hasil malam ni? Tidak tahu. Oh, apa nak tahu? Apa nak tahu? Dua sekali. Okey, sahabat-sahabat semua, alhamdulillah selesai dah misi malam ni. Aku cari upah dengan Kimi. Jadi kepada yang menonton video ni sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak. Dan kepada yang sentiasa support aku Adi Aziz, terima kasih banyak-banyak sahabat. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Okey, sahabat, assalamualaikum dan selamat pagi. Bye-bye.